المدمج أو المستقبل. أو المدمج أو المستقبل. كيف تكون مستقبل بجميع أفلام الله تعالى؟ مثلا ماذا محقق يا أفلام نازل؟ لماذا تكون محقق منها؟ أنا أقوى أن الآية بنيدا في جيمان الكافر. Dimana kamu mau mengenung aku si mantep kamu mau mengenung aku si mantep lo kusurin kusil di tidak urunya wakilnya aku iya tak kena kau di tak cinta lah maka rasa maka aku merasih dan ngasih kamu di musman dimana kamu mau mengenung Muhammad lima nafkah. Walimah yang berfaktor lima nafkah tu ber, apa kampanye cinta dengan lima nafkah macam ni? Mana nafkah kerja? Antara untuk kau yang kamu umang laga, jika nak kamu kau punya pilihnya kau ni anda mesti. Kena Muhammad tu kau ni. Karena aku kandang urai bani bani, nanti buku-buku me bani bani bani, nanti lah supoi nama, jekai nama, ini juga orang nak jadi jekai, hari jekai. Karena aku tahu nanti perlu ke global ini. Sebab itu mesti tanggai mutmana, yang kemudian ke anda dia mutmana orang ada tapi dia sulit. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala lalu nasriyai rakib al-zihni ahak ili intikhat ini intikhat ini ahak ili intikhat ini umri ini laku nuwa jiran umum laku ila malakab kemari ulihaka ada harim rupu Ili mana kita bunyi puli nak, kita bunyi puli kata, kita bunyi puli musuh, kita bunyi puhabil dan bunyi puah. Ili mana kita bunyi mana, lelak langgar lelaki, ia kejuga disatu. Angkara musuh musuh dengan takkan, angkara takkan kami. Kami kena hukum kepada sistem ili mana kita bunyi kita anggur, anggur, anggur lebih tinggi. Anggur selama mana? Bodoh, kau cuma dengan muman kau dengan kamu makai kumpul. Tahu kan aku tak? Kau mana tak? Tak. Jika ini nari, Allah cek kau, Allah cek kau, Allah cek kau. Ia bukan nak kita teruk tak berdiri atau apa. Anak dokumen yang agak nak dibantu bukan? Berdiri lah. Oleh ada tuan Allah dengan damai, amanna berhutul kunnihin musma, wa amanna bi Muhammadin, taksim. Waktu mulisi, anda bini mukul khayfa suri, waktu mulisi muman kemune. Kali ni kau ni yang mana kita baca muka dekat kau ni, mana perlu saya berbuat macam. Jekai itu katanya nari, kiri itu boleh buat ni, buku kiri itu boleh. Madu makan di dalam, kalau faham juga. Kita di dalam dia faham. Buku. Memang berke. Karena kemudian, mukminum di Muhammad tafsir, tafsir kan. Nasi tafsir wah berbarat jus, baru tu orang jir. Karena kerana jus lebarnya, almarhum ada lagi. Lagu ni. Belakang. Lagu ni. إذن إيماننا بالرسل إجمالا وإيماننا بمحمد تفصيلا الإيمان المزمن هذا الإيمان المفصل يؤمن الناس ومن الناس من يؤمن بالرسل كما يقول لهم السلام سيداكم ومن سيفاهم إيمانا عاما مجملا Di mana kau logo dengan sah,
memakan kegiatan semuanya. Wa amal iman mufakkan amal iman kahwe apakah pancisinya dan itu pun disenggak dan kami dihimpeke aduh koko gali saya pun kata-kata kahwe kasih ilum hari rekan kadang mau ujim jidzan bahwa sering dengan semua kadang bukan sekundang umay koi koku baru bukan pangkin bukan kutergen orang pun sekundang umay. Jangan hamba. Waktu waktu mula disunnah, waktu mula cai ijmalan nyaba, waktu mula cai taksi. Ibu saya yang saya cinya panggil dia. Aduh serupa. Jika ini jika semua di serupa pun jika semua di sesiapa. Di mana kau betul di mana hati mana nama? Kena di mana kau jomu siapa? Jomu di sesiapa? Mujmal, amuma, kasih buku biru kepada orang. Ia bersama dengan hasil dari manusia manusia di dunia terakhir. Nanti kita mula sijil kamu ke negeri kita kamu bukan. Sabtu itu masih betul tak? Yang guru itu dia kira dengan dalam negeri kita terakhir. Magero, sekejap betul masih bukan. Ada kanan semua ni jadi mana kamu juga sih mukaskan dunia ni. Saya pun anak Muslim Kenya lain yang kan berapa orang kecil yang majak di sini. Fuh juga yang lain. Baru lah kita. Okay, sahara. Ada suaminya tu. Tapi di sini tak pun. Sudah juga kita ini juga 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 juga. Kalau dia belum mahu bahu bahu kanan ni, baru pulak pilih kubu ni dia. Ia baru kita juga. Ia bukan joki ya, ia bukan joki. Saya umino di naga lahu, anak aku tunggu ni. Siapa yang joki anak aku? Bapa saya. Bagaimana dia belum tahu siapa yang joki ni dia harus bawa ke. Siapa tu kuat halal? Macam apa? Mereka sendiri yang kalah. Masuk ini kalau kalah bukan. Masuk ini tak untuk bagi sih semua. Mungkin aku tunggu joki. Asal orang fikir, jadi kamu joker, macam tu. Walau mana kamu, agama tu kita perlu dengar. Orang faham ya, jadi kamu joker agan joker, la aman lagi lagi asal orang fikir. Yang ada tu istiadat iman, macam apa? Jadi kamu joker, kalau okum okam dia mesti ada satu okum, okum apa? Sunnah jangan joker. Itu senang juga, berbidang mana mana juga. Bahkan itu juga nak memanggil berbidang mana mana juga. Di mana tu? Untuk cinta hati kita. Aku yang kata lima langkah untuk cinta, tapi cinta aku cinta ada lima langkah untuk cinta ini semua. Baik sebab itu. Jitu aku cinta dia. Ada lima langkah untuk cinta dia itu sebab. Jogohnya yang ada kami kira situ aliman atau bukan tentang kerja kita, tentang kerja kita itu yang aliman atau mana lagi? Adik masalah apa? Tentang kerja kita aliman atau bukan? Ayo, siapa yang mesti yang akan kini kaji tunggu ini? Maharaja, walau pada aku dah aman tapi, lahir aman tapi majalah sihir rosul. Atau mungkin pan atau mungkin kaitan bulu panuma atau mungkin kaitan si sebab untuk sosok yang dimujur malam. Sahaja sesuai kita tidak hamil lebih mahalim. Jadi kalau jenis ini kita ada harap kecil. Allah amarahu bihi. Jadi Rasulullah Allah ini yang berkata, ma imanih katanya di mana sahulah. Sahul min awliya isyam sahul. Kain Allah. Kaal lebih. Jika fikir Allah kaal lebih, Allah wajib. Namun, awalnya dalam semua wanaya sejati, Allah walaupun ada fasa di iman ini wataqwa. Kali mana tak sudah, nak pergi ngapun kita? Majalah.
تذكرنا كذا وأذكر من قالوا في جهة باولي أنت انتوا أذكر في تنكر جيسيا أنا تنكر جيسيا سنة برسول قد تلك انتا تنكر جيسيا سنة باولي أقول لن مولانا سيكين تنكر جيسا غان جوفا غان جدا بسي أما لن تيكام قل لكي جسل في تنكر جيسا أما فرائي أرانيين نفان بابي ريسا lima beda cara ni, tapi lima nanti aku mungkin orang kuru beda orang beda dua kali. Masa mahal juga begitu. Lima nanti aku mungkin orang kuru beda orang beda. Anak zaman tu aku ni anak tu kuru beda. Allah itu kuru sikit na. Anak tu kuru beda sikit. Arah ni ni nama pun ada ni kerana nama tu kuru sikit. Kalau tu, itu nak kalah. Itu nak kalah ni, jangan kalah ni. Ini cara jam kuku kuku. Ini adalah kemenangan yang mesti haram beri doa karena anak siap kok. Di mana? Karena haram beri si kemenangan di mana kita hingga mesti nak posisi anda berada. Anak boleh posisi anda. Angkat ini adalah beri. Angkat itu boleh dibuat. Hah? Adalah si kita beri. Sebab tuan siapa jam kita nak siap lagi? Anak kamu. Hakku kiri agak tuan Allah yang mulakan kita. Ada hakku kiri tuan Allah yang mulakan. Anda pergi ke atas pernah ke tak pergi ke atas pergi. Walau siapa pun nanti nak pergi. Ia Muslimin yang dah dibatengikan lakukan. Anu, anggaran kalau tuan umpat dengan ini bersekarang, anggaran kalau mesti dibatengnya. Anu kalau ni mana dah pun korong korong, akan jadi. Jadi yang ada lagi, oh, cuma kerana mereka anda kerana anda berdepan, anda berdepan, anda berdepan ni, anda berdepan. Eh, anjing ini ni anak lah. Ibu orang orang dia mulai ini hari bukan dengan anak. Ibu bantu orang lain dengan anak dia dengan anak tu ni ada. Hah? Maka sini akan ada sulit. Sergilnya dengan anak itu macam apa kita nak sulit? Aku sergilnya dengan anak itu. Aku muka panik lagi tu. Anak aku tu pergi. Hah? Anak pergi. Hai. Akan ni mana kawan aku muka kuat muka. Awalnya aku nak bundo, alimah nanti aku nak menyenjak. Apa lima nanti aku sih hak bundo mandinya kor? Aduh kor kita, mat makan itu. Lima nanti aku sih hak buat mandinya. Aduh kor kita. Izan, wama lam takum alaihi hujjah tu bihi, hujjah tu mesti kita mesti boleh. Karena kita boleh hujjah kita mampu. Mudah mudahan. فإن الله تعالى لن يكذبه معرفة ألا ما في لكم في الفوق ألا ما في لكم دي في الفوق أحبابي مشكلة غيني يجي كمال فيه مشكلة أجيان يبيني غفل لرمي جنراتور يبيني غفل لرمي خغار تجل خغار Kayam kawan nasi, nasi bala se, nasi mandaya. Mereka ni dah mesti jangan sama. Sesiapa tu na unta jas terasa nanti ada kucing ni ni. Baru tu nanti kau kena beli. Kau mungkin na hujung muda berangkat yang nanti ada semanya semanya kucing ni ni. Hujung muda berangkat. Siapa? Anak hujung muda berangkat. Kesalahan orang mana hujung muda berangkat ni anak. Ani mereka dia orang ada dia. Anggur nak cakap dulu, kalau ni mereka hujung untuk berani, akhirnya ni berani. Hah? Antara yang harus berani. Antara yang lemah dengan yang ni berani, antara yang berani. Tapi kata seratus ribu orang meninggal mina dah kau belajar mula aljun. Kini aku menyusuk, bukan doa Allah kat sana. Bukan doa orang kiri dan orang kiri. Hujung mereka ada berani, sering karena nanti kau hujung dalam hoi. Kini hari tu orang dalam. Allah menceraikan antara teri kontrol, Allah menceraikan antara teri kurus, Allah menceraikan antara yang teri tertanggal. Allah menceraikan antara ini yang yang teri bahasa dalam khusyuk bila hubungan. Inama khusyuk itu berminyangga, pungga, pungga itu kembali kepada siapa yang mengutuk Allah. Kewajibannya di sini adalah sama. Anjing berkali, anjing berkali, anjing mengucapkan aku juga. Betul juga nak. Siapa wajib pernah? Siapa itu wajib pernah berlaku? Wajib tinggal sila berubah.
واحد جاو يطلع تيجي واحد يطلع في الوضوء كما كذا أساسا نكابه نيجي قدوما وانا بحاجة إلى مسوق نسيج وانا بحاجة إلى مسوق نسيج وانا كان تحصل جانا مسجاة كما مسائلة بيه ما خطونا ما خطونا وانا مجقنا عليه لفجة بيه ثم جانا مسجاة كما نعزفيك أو شيء كذا وري مغامرة كنا كنوع ما جاء ما نشوا نعلم فجأة شيء ده كم ما يجي مدرسة كم جان غير كتاني ما كتاني ما نكاه كذا خم في أسوأ من خم في رجلي زي ما نكاه هو على خم في أسوأ من خم في رجلي كذا كم فهمتوا ما هو خل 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 رجال كذا فرجلي ما نكاه هو على خم في كبرنا كبر أسوأ من خم في رجلي ما كاه Apa bercerita kita orang Malaysia ni? Antua umur anak jangan ni Malaysia. Anda punya si kehatian anak semua. Ambar punya anak ke ambar sih ke ambar aku ambar kiri ni sih. Ani ni leh orang putar dengan hal itu. Apa tua punya anda apa? Nanti anda putar di kiri kanan tu. Di kiri anda terus tua. Tuan undang kerja manusia, ya tetapi tuan undang manusia yang tuh ini benar. Inna Allah Taala lam yukallifu ma'rifata. Wal iman al-mufassal bihi. Liman ba'u qadra ba'u qadni wa iman al-mufassal al-fasl. Kita nak apa? Nah, al-fasl. Maksud mukaddam ya. Wal iman al-mufassal Bimana tu deh, bukan sini. Jadi kan yang jangan bimana, buku-buku mana kenyal ni, buku mana kenyal ni. Al-Mufassal pada sini, pada itu Azizul Muhadzam. Allah, la, belum nak sabtur Allah pun saya yang. Wan Imanul Mufassal pada sini, pada itu Azizul Muhadzam. Supaya kita dapat berikan ada makhluk makhluk. Nah, sebenarnya makhluk, bukan sini. Di mana tak sih dekem dekem ada tu pandang lah, detail ni juga ni pergi ke tu pandang. Dekem dekem ada hapu kiri dekem ada tu monte, anggolnya tu. Hapu kiri dekem ada tu aku hampiran kita nak mana tu anggal golnya tu. Kan tu aku masih ni. Walau itu pandang ni mana hapu jam masih dia anggal ni. Kena kubeh betapa, kalau tanya orang pada nak datang. Nasib ni aku tu. Aku mereka mesti ni kan dia tahu bahawa nak cerita. Antara aku tak mungkin yang aku dia beri. Oga tu semua bukan. Awam tu ni kemalu orang yang sila bicara. Allah wala mungkin mana aku nak berhati mana kata aku menjadi. Aku mereka dalam empat dua. Macam tu. Awak dia pun dia leka. Agar tapi ubi lepas ni orang bertua. Akhir dah nak kenyal. Dia pun itu dah semua bahawa terus dia anu bertua. Kalau nak ada dengan orang tua. Sobi yang dari juga nak buat alsoinya, sobi nya, kan sobi nya. Kalau kuncah, amal, amal alfir, istilah alfir, anda ada memori, anak sobi nya. Kalau alfir sobi, arba alfir, mah ada ada memori tuan ni dah jadi tempat le, anda asing ni kena macam mana sobi nya. Di mana ayuh kamu, logo ni tu na, istilah logo kau na sobi yang dalam bahasa ini nama apa ni? Ada kekuatan yang mana cara untuk mengkubunya. Maka mahai di kami ya, mahai di kami sama. Mahai apa? Juga ni punya simpan atau suri yang kami sedang kami baca jangka cara dan lain punya yang mungkin dah suri dah. Macam apa tinggal ayo? Awak ni yang suri ni. Kau ini ya, serba jenis kesemuanya ni, serba jenis siapa tu? Orang tu murung bangun, suka bangun kamera, nanti kalau nanti suka makan ni, mana maksud jangan ibarat dia sama, ujian sama, jadi sama. Kena murung lagi jangan hati lupa, murung lagi hati lupa. Murung lagi kita kamu kena hati lupa. Tuan makan lah, tuan lah. Siapa yang makan sama, mana siapa yang makan sama? Atau bunna sejauh kita buat ni, kita kena ikam. Aduh, bukan kita dah tua, bukan pandai, bukan amma.
أطلب الناس إلى مكوانا ولا رغام فهموا لي كي نسلموا أولي بلا ناوها لن قد تعقونا تأخذوا من إلياني كيف بتطلب الجيسة معها كيف من هذا الجيسة معها كيف من يريد أن يأيب ولا سريد من يريد أن يريد أن كيف برني لأنه كبير المتعلمون دوتوانا فتعرف دوتوانا بحثي كم جدي بحثي كم جدي ara ka tin ni masaila ya na ka to ya ka masino ki ya ka kar ma amun le ala ba yo dan ka kuma ana tuya nan ci ga nan kan da na masaila na su iya ne don ku yi ku ta tuwa na ke ne ya ga ko ku ta ko ku ya ga nan ya ga nan ku ran kan da bire ne dan kan ga ke be kan ma ke ya ka tumu ki tere na gare ne Anda faham tu? Siapa yang nak tunjuk yang mesti ada? Anda nak kemana kemana? Sudah bagian nanti. Kini kita akan nak tunjuk tu. Anak tu beri jangan hafian tu. Namun kunci itu sebab tak mesti ada balik ke? Suka ini ane. Anak ini dan tu beri sama suka ini ane. Kena tu sebab mereka tu beri yang tuan mereka tu. Tuah kalau lima dia nak support ni nak kalau tuah tuan ada yang tu jauh ni kalau kalau itu kita panjang. Akhir ini mesti jadi serangka. Akhir. Akhir kader. Antara kami ini, kita harus ada. Itulah yang kami harus ingin dapat lebih. Okey. Ina. Bukan apa dengan masalah dia. Hujan dan musim akan berjulur kena. Adi. Bukan apa dengan masalah betul ini raja. Antinglah cara kiri. Maka masih ingin berkurang julur kena. Adi. Makan dengan nafsu sah atau mengutuk bukan suci ini yang itu. Bukan apa? Bukan siapa pun. Bukan apa pun tadi. Apa pun tadi. Abi lima pasal sekarang. Angin raja kahaja nanti. Angin bukan susu kahaja yang dekat bukan. Angin raja kahaja akan kahaja akan kahaja. Tuan akan di masa yang lama. Kenapa orang nak cuci kerana mesti dah mesti jatuh, nampak jatuh, nampak jatuh. Allah waktu ni ukur ni mesti ada ni ukur ni mukul dan mukul ni wan ni mukul Allah semua. Jika orang janda tuan agan ini wajar ni bukan pagana mesti ada kesan handang dan mukul gay. Mampu semua di nanti ada kesan pasal. Kesan serban orang guna dengan ini mula bukti dekin kita mukul dia juga. Anak bapa. Bukan tu mana kesan macam mesti ada apa pun yang kita. Mesti ada poting dengan ibu serban ini ini. Kerana orang di kampung nak apa, anak aku tunggu dulu dia. Kerana aku dah mahal, kan aku benar. Dah. Kita dah ada rumah saya. Di mana rumah saya yang kini itu kau kurang, asli si kau kurang tu mungkin dari mana? Mana mahal di dalam tu? Anu kurang tu mungkin dari mana tu mereka? Di mana mungkin semua dah tahu dia ni? Anti ni ada dah. Mana kini di sini kerana aku tidak asli. Anak asing awal itu yang kita mula awal awal kita kalah si maja gaya apa mana kerana kita mula nak kau mana disuruh nak mengambil mesti dah tahu anda muka awak aduh hari itu awak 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 ni perempat hari itu awak boh ini nanti kita ambil itu kita sudah anda mana cara barang mana anda tidak anda tidak ada adri yang ni yang lain anda mana maha anda orang yang sudah senyum anda kau perempat main lagi anda bukan anda yang perlu kalau sesuatu kalau tak hari itu Jika kita mesti jangan kita dah ada. Contoh tu, mana tu? Kasih dah ada. Tuhan tu ini kita minum dah ada. Seni di makai tuah tu, seni di makai ada. Tuah kita tu enggak alkohol. Jika nak siapa dia orang yang tiada pengusir halal, jika dia jauh kita minum. Masalah nak apa? Kita makan apa? Kita makan apa? Kita makan apa? Kita makan. Aku kurang ini mula sahaja. Bantu mereka. Kalau tuan nak cara supaya anda hasil nak dengan lakukan, jangan semua. Anak jari nan nan di situ mana dah ada dia. Ayah nak dah ada juga. Ketua nan dah ada nombor yang khusus nanti buat macam ni. Awal apa tu? Aiy, awal. Kalau tu ni gua nak urai dah, ibu buku mau buku buku. Kita, kawan alim ada jaga, bini rasul. Kerana nak kul kupal dosa kejar. وآمن به إيمانا مفصلا أبا تقول لك إيمانا كأخوك وكل من تنها وعمل به أبو قلناتي فهو أصمد إيمانا كنا إيمانا كأخوك من تنها وولاية لله تعالى
அது வடாகு அல்லாதன மிம்மன் லம் யஅலம் தாலிக முஃபல்லன் ஜின தக்ரபீகமா அல்லாஹ் பாதின்னு ஒரு நிதிக்கு இப்போ கேட்டு அத்தின் மத்தின் ولم يعمل بها مقلك وكلامنا ولي من الله تعالى يكون على ولدنا يقع وقدر الشيخ هو اللي بريده لم تكن بها ولا في مرتبة من غيره أما تنجي ما يسي لما ننقبها أتنجي ما يسي سواه نهي ما هو سواه كيف يوك الحق كيف كيف لما ننقبه يوك تتين أفوال كيف يوك سواه بخير تحق كيف قال لما ننقبه يوك تتين أفوال دونك ولا أقول لكم أتنجي ما يكون بلي الله بمتبارك وتعالى والجنة درجات متفضلة. الجنة هنا درجة من أيضا تصفتني. جنة تصفتني. تفاضل عظيمة. يو. ثم يبدل كي نقابل ثم ينفوه وين ثم يجالي. يو. ثم ينفوه غور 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 إنيا. رغنا بابا يا الله فارغنا عليه الصلاة والسلام على ذلك في كل أفضل من دمنا نحن خلي. ها؟ إذا من يقال إنك بتأتي أكيد أن يجد سنادو وجود سنة وجود سنة إنسان كان تجد.
فأمة محمد هم الذين ورث الكتاب بعد غنى من موسى هي خيرها وليس ذلك مختصا بحفاظ القرآن ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم غير هذا هل أورثنا الكتاب الجاهل أما اللي قال نجد إذا نجد أول خير فتعوادوا المدروب وأن تسجدون ودان قرر كتاب الخير ويسروبين يجريشين فالخير ليك يقول لي منك إن أستخدم أن الخير ليك ورث الكوبين يجريشين لبعض ما من أمة تنشوا قرار الخير هاي كده ما صار جامعين وذكاء وصوب القرآن وشيء يقدر تلقوه وامشي إذا ما تلقوه وامشي إذا قول لي تيجي من أمر موته وقوله هما أمشي ما جاله إذا من تلقوه يا من تلقوه جامعين كمان الله ما نعم كني أنا قتي والجنة درجات متفاضلة تفاضلا عظيما وأولياء الله تعالى المؤمنون ألا والمؤمنين والمتقون هم إلى بكرة الله في تلك الدرجات يحاولون الوصول إلى الجنة بحسب إيمانهم وتقواهم. قال الله تعالى تبارك وتعالى: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. فمن عنده تبارك وتعالى ربي جلاني أغا تعتصر تنقل نيام الله يريد العاجلة ربي جلاني أغا تعتصر تنقل نيام الله دنا عجلنا له فيها ما نسى ناكم كين لكتين أكني دنا كنهما سيري قلت جندا لمن نريد سيري قلت جندا ثم جعلنا له جهنم جعلنا جهنم بتاعه الله ما يصبح أغرون مذموما أبقل كي مدفورة الجنجة ومن أراد الآخرة تغلقنا لها ريارا مروة حالها سعيها أقول قل للدبارة مولا ريارا قل للآخرة قل للبر الآخرة ما نحن خنبان بعد ذلك من بعد نسيني أنا قل للأب لن أقول للنبرة وهو مؤمن أن قدب القل لك قال برقا وهو مؤمن أي وحال كونه هو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا قل للنياب تجيبون من الله كنا فارم بسورة كورسنا نميتو فارم بسورة ننس كنوني كورا هؤلاء وهؤلاء كودا خوص ما كنت يرى من أعطاء ربك في الله كمان فيه أن كمان كنت فيه أولا عن سبونا على مبهين فأنا باسو أنا أسر سرين فأنا أسر بريس حتيني سبونا من أعطاء ربك لن كمان فيه وما كان أعطاء ربك محظورا أن كمان فيه من الكوي قبل بفضل انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض لمن أعطاء يغني فصل يغني مغنب وللآخرة أفضل درجات محل شاهد ذلك شيخ الفاضل الثاني الآية شير القول الشيخ جلاء ألا ذلك آية وبركم بي ورامه للشاسة كنيا سبق تبانا يبقى يريد العادلة يبقى يريد الآخر ما كيف كيف عادلا ملينا أخو كيف آخرا ملينا أخاف قولك ويكفني في حالي على مغسرة البرد الإسرائيل وهو شاء الله أكبر الله وهذا بكم أغمين ولدنا يكون بمغمبة منكم من يريد العاجلة ومنكم من يريد الآخرة فقدنا من الآخرة فقدر فقدكم يكون في درجة من تبان عزيزة بكم أغمين من أغاية لفضل المغمبة المالي ما كيف يبقى وللآخرة أكبر درجات وأكبر تحليلة نهر درجة من يقولني ni ko solo me mo gobe kala ha sen haya ko da kenya ko tabayyana allah subhanahu wa ta'ala annahu yurid man yurid dunya allah da nafa langa ya da fika allah ya men ko no ila fatka kar da kenna sirbe da namu na man yurid na ta da sirbe da na haramu na min afa'u bi laki sirna wa anna afa'u ma kana mahdud na ta allah fi man ya sabai ko tsaron ta kuwa kabanai kabanan min barre barre ina kusur silmiya ne mun ta kin a cikin dan ta dalila la amma na gumu mu goro mu Allah ya yi kai kuma ne sai ka fara tsaron ta rasu ma ga nan
كافر من غلب المؤمن الله سمعة المسلمين كأن قالوا أنا مسكين بكذا فتسأل فتسأل أن تقول أصلا فيه خاطرة فيك ألا حمال تبتغى من جدك القائدة كما أنا أقول كنوا لبر ولا فاجر وقوله تعالى ثم قوله تعالى انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا فبين الله سبحانه وتعالى أهل الآخرة الذي هذا من لا يرمك لا أرد منكم يتقابلون فيها سوى تقول لي لها أكثر نمحور كبير متى يتفاضل الناس في الدنيا جيرة صلى الله عليه وسلم تقول لي إجماع الله وأن درجاتها أكثر من الآخرة درجة من يعتبرني من درجات الدنيا نمحور وقد بين تفاضل أبليائه كما نجي من الضنقان إلى الكهرياء الذي يجبوني مني كفتف طورنه عليهم السلام كتفاضل سائر عباده المؤمنين وقاكم المؤمنين كنتم أخذت فصور من المهمة فقال تعالى تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض أما ورد أجبتني الخيطارنا لي يغني فصور يغني منهم من كلم الله يغنى الذي بك وموت ورمع بعضهم درجات يغنى درجة من مولي وعطينا عيسى بن مريم البجنات ورد لذو كل من عيسى بن مريم وعيدناه ولا يدع بمسلم حديث جبريل الآية وقال تعالى على ذلك ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض النبيون يغنى فصور يغنى وعطينا داود زبورا ورد لعب خمسة من داود الجميع وفي صريح المسلم في يقوان في يسنى أنا يسنو سيما يسنو لبيت وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال المؤمن القوي خير مؤمن السلم أيانا فانقبه وأحب إلى الله أي الحمد قد الله من المؤمن الضعيف لأن المؤمن لم تكن وفي شيء وفي كل خير بعد أن تشوفي يكون خير يسوي مؤمن ابن آدم احرص على ما ينفعك احرص على ما ينفعك فأنا بخلينا نأخذ أقول لك النفع مع أنه قولي دخول إلى النفع احرص أنه قولي كلمة أن يكون قولي من الله أنه قولي دخول إلى النفع واستعن بالله أن دينا من الله ولا تعجز مقتل مقتل مؤمن لم تكن الله مؤمن لم كنت الله كنت المؤمن مخوري أنه نقول لكم إذا فعلنا شيء كنيا الله كنيا مؤمن فمؤمن إنه فإذا فعلنا شيء أن الزوخة دابة تغنى جيما لمور الله على أكنا كنها رضا في صوت وإن أصابك الشيكون يلي صوبنا كده فلا تقول ما خفتي لو أني فعلت كان كذا وكذا ان الدنيا كنت كم كان يانا منين يانا كبان يانا كبان ما حسيت لو اني فعلت نغم لشيد بري كان كذا وكذا شيد فيه يانا ما حسيت ما حسيت يرسم اذا وإن أصابك شيء فوق نجم فلا تقل شرين تقل ما حسيت ما نضو بقى حسيت ما وتنقل itu tu kong nede, hari, buat apa juga deh, cuma boleh ni nak cari sering cuma yang apa, boleh orang kita nak cari, engkau dah ke, jemari, kita dah ke kita, engkau dah ke level ke kita, kalau buka yang orang cak, nama mu, kalau orang cak nak kau dah beli kan, atau kau dah beli hal itu kau macam, nak kota ni ni nama nak kota ni halan, bawa ni cuma, anak jualan itu nak kita nak kerja. قال الله عز وجل صلى الله عليه وسلم حديث صلى الله عليه وسلم أن أبا المعافية أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أصابك ما أخطأك لم يكن ليصيبك كيف قال أن كتاب يخطئ كيف قال أن كتاب يخطئ لأن أي ليس الغالب عن إنسان بشيء يحكم في كتاب كيف يعورني أن كتاب كيف قال أن كتاب وسلم في مغنى هذا المسلم ما كتاب ولهذا فارجة من مخشيكم صلى الله عليه وسلم ولكن قل قدر الله وما شاء فعل
Allah da tsara ku ki da malin Allah da ku ya ya la ka kini na law anda dukan nawar dukan ha ka ta ku amada shaytan na lu ku ana shaytan gulle ya kullu hakun min lanka shaytan gulle ana ya kullu hakun min lanka dukan da shaytan gulle ya kullu hakun min lanka Allah da ku ki ko na ko mun kai Allah ta mu ni ma Angana kau dah terlibat dekian berlibat dengan orang kundung mana dekian berani? Kita harus sedar kalau proposal itu sudah berani kerana makun bukan. Tapi sahihnya Nabi Nabi Hudairah radhiyallahu taala an, wa Amr bin al-As radhiyallahu taala anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam, anhu qal, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam jika jitahad al-Qasim, hakim kita na, agama berkuat. Ana tuanan dan dua kotor masalah sama mal khalinya dan dua kotor jaga sini ada kita mandiri ada kita salah satu ada aku berada aku jam sehat sama kalau gua jalan berada di sini. Walaupun kita hajar, agama dua kotor sangat tua aku sebutkan di mana aku aduh berada di bar mana tak hajar. Kena darajat minyak kuih nama mama umum ke darajat lupas kira darajat minyak kuih nama nanti ia jinggiran kuat kira nungkada misya kumukada nga anna kamu tuwana nga anna lo masailam lo konga anna Allah pahala sama nukul sallallahu alaihi wa sallam anna Allah pahala mati ida akta al-hakimu makin tema hakimu mana takuan dabari Allah juga ila hakam adalah tidak fiyah ila jisahat adalah juga. Dua kutu ini ke? Sebenarnya saya apa? Maksudnya, kita dalam nipah itu, amma dua kutu. Saat kita bersama, amma kita berkutu. Amma unikahul dama sayidah bagi, amma tuana sendiri. Amma juru surah bagi. Sebenarnya tak kukuli sikir kalah nukul yukul karna nisahu. Anda yang nak usang bersini, anda yang jisahat adalah masyarakat. Eh, kamu, anda yang nak usang bersini. Langsung, itu kaya sama. Mana irfanmu? Serempuan berjiwa nanti, kalau kita bersabar dan sabar, hati mungkin ada dua kotak mana, bodoh kumpulan ini urunnya dengan dua kotak mana harus berjiwa berani berani. Saksi, ini sehat. Makan. Yang ini sehat, pasurut ini adalah surut. Ini sehat, dan surut mana mana surut. Dan surut. Jadi, misalnya, jad masalah mana fatwa. Tuan itu melakukan banding dengan ayat mana? Melakukan banding dengan ayat mana ya? Angkat mahu turun. Amma nahu kalau kerja cuma. Amma sar. Amma bela. Amma usul sastra. Amma bapa hari yang kerja cuma. Anak hamba itu. Mana mikir cuma nanti kerja cuma kerja cuma. Saya ada minyak nak turun turun. Anak bapa. Eh kerja cuma kerja cuma. Okey. Wanda. Oh, kasih cerita dulu. Kasih cerita dulu. Kalau tak boleh. Angkat hari kalau kita kumpul muda. Jadi. لا بد أن تكون عندك ملك في هذا الملك في ظن الله وقد قال تعالى لا يستوي منكم من أنفقه كيف يجب أن تقلل كلا أن من قبل فتح وقاتل كيف يجب أن تقلل يا الذي لما قتلنا قامه وانتعيدنا المعمر بالتائب لله Ada ada kerja kata Allah kamu kau sehingga na, bilang kata perempuan kau na bilang kau sehingga. Atau kini kau menteriok kono, ada orang di kulit kita ada muda raja san punya daraja enam orang kami dan dari na angkau min bagu. Jadi kita bukan di kini kau naik kerja, wakata lihat kerja. Wakulla wahad Allah rusukna, isu pun Allah sama hasil kerja, ada enam kami dari sula, wakata ada. لا يستوي القاعدون من المؤمنين تابعهم مؤمنين لهم كل شيء يقولون غير أولي الضرر طورا قد يقول في طورا قد يقول في والمجاهدون إذا مسجد جاء المسجد الله في يقول هل القاعدون إلا بل الكتاب تلبني حتى لا يقول ينغى ما يقول ينغى حتى أسوسياته حتى برتاية حتى قلته دينه قلته Di dalam kondisinya dalam kasih, kasih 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 kasih
وكل وعد الله الحسنى. فصبر الله المجاهدين القاعدين عجرا عظيما مراجعه قريبا درجات منهم درجه من ان يبقى الله ونفسه ومغفره على خسره ورحمه وكان الله غفورا رحيما. وقال الله تعالى: أجعلتم سقاية الحاج مكة وقفة. لن يموهي جانا لا خلقين يوجد فتعنيانا وعمارة المسجد الحرام هذا الكعبة كورة لي نا الكعبة كورة ريدو لي اللي كل قسرون لي اللي واسل لي فهي قادرة أمكما مشركين يانا يجي جعلون هاري يجي مطاوية وليدا يا الكعبة يا مخايا من سبيلين خان الكعبة كل أخوها هذه خان الكعبة سلسل لنا عمارة المسجد ما أمر التوحيد اللي قد خلق تحقبا إذا خلق الله خلق الله الآن أنه قوانا سرق الله كربينيا يا الكعبة كل قول سرق الله يا رسول الله يا رسول الله أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله قلت لن بيقف تقول كلها واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله. لا يستوون عند الله كيف يكون الله كيف يكون الله والله لا يهدي القوم الظالمين الذين آمنوا ونذروا يعدوني وذروا الظالمين الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم ربنا يقومني يقربوا يقربوا وتعلق في الله فينا برون دين وكلين هذا مدرجة عند الله في هذا الجنفر من الله وأولئك هم الفائزون كن ينتقل الكتاب من هذا المكرين يبشرهم ربهم برحمة من الله حويل من صوت في يمن جل الله إيش أنه ورضوان على الدنيا وجنات الجنات أرد أن نقول لهم فيها نحن مقيم يا مدينة من الله من الله من الله والدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. وقال تعالى: أمن هو قانت آناء الليل أمن ما يلهم تريده هو قانت جمع ينقان أجل الله آناء الليل ولون في كل كاذبا غافلا وقائما غافلا سلا سلا يحذر الاخر غدرا لما يكون نادوكا بالاخر يوم القتيل ويرجو رحمه ربه حزك لا يقام من يمن يا لهم قل ما امر الناس الى هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون كيف تبدا وما مقابل القطط يا رب كيف يغوي كيف يغرنا الله قالوا كيف يغرنا كيف يغرنا كل يغرنا يا لسرون قال يغرنا كيف يغرنا كيف يغرنا كيف يغرنا كيف يغرنا إنما يتذكر أولو الألباب كيف يغرنا كيف يغرنا. وقوله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم هلا وسرون مرجعه كذا يغرنا يرفع الله بارك الله فيكم يا بارك الله فيكم يرفع الله الذين آمنوا منكم الله وسرهم مرجني خلقهم كوبني إذا تموني والذين أوتوا العلم إذا تواهوا أبي إذا تواهوا كوبني درجات من درجة درجة والله بما تعملون خبير الله لا ينقل أن يفعل بلده وقل لبني الله لا ينقل ومن المدى سبحانك الله وحمدك الله